Pengarah Penjara Kelantan, Penolon Kanan Komisioner Mak Yaakob berkata, panduan wanita yang bertugas di bengkel pastri di sini menyiapkan tepahan yang diterima daripada 8 pagi sehingga 5 petang setiap hari. Mereka memulakannya 2 minggu sebelum Ramadan. Namun, berikutan permintaan yang lebih banyak pada tahun ini, kadangkala mereka perlu bekerja lebih masa. Pembuatan biskut raya di Penjara Pekalan Cepa yang telah memasuki tahun ke-10 ini telah pun mempunyai pelanggan tetap. Bahagian